Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah. Syukur dan puji kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpah kurnia beserta izin dan rahmat Allah taala kepada kita dalam kehidupan kita, dalam kehidupan keluarga kita, dan semoga senantiasa kita dan ahli keluarga kita diberkati, rahmati, restui, lindungi Allah Ta'ala senantiasa, insya-Allah, amin ya rabbal alamin. Bersambungan daripada tazkirah kita pada minggu yang sudah, masih lagi dalam bicara kita mengenai tentang pengajaran dan pelajaran daripada Ramadan yang telah meninggalkan kita untuk tahun ini. Sifat yang ketiga yang kita pelajari, yang kita sama-sama hayati dan menjadi sebagai pedoman dan juga pegangan kita dan panduan kita untuk sepanjang 11 bulan ini nanti adalah sifat syukur. Syukur dengan apa yang ditentukan, syukur dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan kita sehari-hariannya. Dan kita dituntut oleh Allah Taala untuk bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana firman bunyi auzubillahi minasyaitanir rajim, la in syakartum la azidannakum. Jikalau kamu syukur, akan pasti aku tambah, dalam firman titah Allah Taala dalam Al-Quran. Di sini memahamkan kita bahawa kita sebagai hamba Allah Taala wajib mensyukuri di atas segala apa kurniaan Allah Taala kepada kita. Sama ada nikmat itu kecil ataupun besar, nikmat itu sikit ataupun banyak, nikmat itu seketika ataupun berpanjangan, maka wajib selayaknya sebagai hamba Allah Ta'ala untuk kita mensyukuri di atas segala limpah kurnia Allah Ta'ala. Dan alangkah sedihnya kerana sebahagian ramai daripada kalangan hamba-hamba Allah Ta'ala itu yang kurang ataupun tidak bersyukur. Hingga Allah Ta'ala menyatakan sendiri, وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ. Dan sedikit amat dari kalangan hamba-hamba itu yang bersyukur. Maka hadirin kasih Allah SWT, mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan orang yang sikit itu. Siapa dia? Orang yang sentiasa bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bersyukurlah kita hadirin kasih Allah Taala dengan apa yang Allah telah berikan, anugerahkan kepada kita di dalam kehidupan kita maupun dalam kehidupan keluarga kita. Sebab itulah kiranya ada kalanya yang kita minta pada Allah Ta'ala tak diberikan, tapi diberikan apa yang sebaliknya pula. Maka kita harus tahu dan kita harus akur dan kita harus yakin pada Allah Ta'ala apa sahaja yang telah ditentukan, diberikan, dianugerahkan pada kita adalah yang terbaik untuk kita. Contoh, ada kadang-kala hamba Allah itu meminta kekayaan kepada Allah Ta'ala dari segi harta, meminta kekayaan Allah daripada Allah Ta'ala dari segi hartanya, banyakkan hartanya, perluaskan hartanya, ya, berlipat gandakan hartanya. Tetapi malah bukan hartanya yang Allah Ta'ala banyakkan, bukan hartanya yang Allah lipat gandakan, bukan hartanya Allah perluaskan, tetapi adalah kesehatannya, tetapi adalah kesihatan, keafiatannya yang semakin hari semakin bertambah sihat, semakin hari bertambah afiat. Orang lain sakit, dia masih sihat. Orang lain sudah pun usia senja, dah sakit sana sakit sini, dia masih tetap sihat lagi juga, alhamdulillah. Orang lain apabila dah masuk usia senja, dah solat, dah tak boleh nak berdiri, terpaksa duduk atas kerusi, dah tak boleh nak sujud, terpaksa duduk atas kerusi, tapi beliau walaupun usia dah masuk usia senja, tetap masih boleh berdiri, tetap masih boleh duduk untuk dua rakaat, untuk duduk antara dua sujud, dan masih boleh sujud, dan masih boleh untuk tahiyat akhir. Subhanallah, Allah berikan akan perkara sebalik apa yang tak dimintanya. Kenapa? Kerana itulah Allah Subhanahu Wa Taala yang maha mengetahui segala-galanya. Dan andai kalau Allah Ta'ala berikan apa yang diminta oleh hamba itu tersebut, mungkin sahaja boleh membawa kemudaratan buat dirinya, boleh membawa, maaf kata, kecelakaan dalam kehidupannya, bukan hanya di dunia, tapi malah juga nanti di akhirat kelak sana. Justru itulah hadirin kasih Allah Ta'ala, sewajibnya kita dan dituntut kita
untuk bersyukur dengan apa sahaja yang telah Allah Ta'ala berikan dan anugerahkan kepada kita. Dan yakinlah bahawasanya ini adalah janji Allah Ta'ala. Allah mengatakan bahawa bila mana hamba itu bersyukur, Allah akan berlipat kali gandakan. Allah akan bertambah banyakkan. Maka kita dipinta, kita dituntut untuk bersyukurlah. Dan itulah juga sekali lagi seperti contoh yang dapat kita jadikan ia contoh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam keadaan baginda sallallahu alaihi wasallam demikian rupa yang telah Allah berikan keistimewaan yang sebanyak-banyaknya, masih lagi baginda sallallahu alaihi wasallam mempamerkan kesyukurannya daripada bentuk ibadah salatnya. Hingga ditanya oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, isteri baginda sallallahu alaihi wasallam, mengapakah Tuan Rasulullah SAW salat begitu banyak sekali, salat hingga sampai bengkak-bengkak kaki? Lalu apakah respon, apakah jawapan baginda Nabi SAW pada Sayyidatina Aisyah? Ya Aisyah, afala akuna abdan syakura. Ya Aisyah, tak bolehkah aku menjadi hamba Allah Ta'ala yang bersyukur? Subhanallah, subhanallah, Masya Allah. Maka hadirin kasih Allah Ta'ala, di antara wadah cara untuk kita melafazkan, mempamerkan lafaz syukur kita kepada Allah Ta'ala ialah dengan ucapan kita, ucapan Alhamdulillah. Pada setiap masa ketika apabila kita diberi kurniakan anugerah Allah Ta'ala, tak kiralah kecil ataupun besar, tak kiralah banyak ataupun sikit dan sebagainya. Dan paling-paling pun setiap kali apabila kita selesai, apabila kita habis menjamu selera itu, tak kiralah apa makanannya, tak kiralah apa juadahnya, lazimkanlah diri kita, lazim dan ajarkanlah anak-anak cucu kita untuk mengucapkan lafaz Alhamdulillah, summa Alhamdulillah, summa Alhamdulillah. Dan juga sebelum dari itu, kebiasaannya setelah kita makan, kita akan rasa kenyang. Dan ini diajar kita oleh orang lama-lama kita, orang tua-tua kita. Seawal kita sendawa, haruslah kita melazimkan untuk mengucapkan lafaz Alhamdulillah. Yang mana pada masa sekarang ini, pada masa ketika ini, jarang kita dapat mendengar anak-anak kita, cucu-cucu kita, anak-anak muda kita, seawal mereka sedawa sahaja akan mengucapkan Alhamdulillah. Tapi sebaliknya, kita dengar apabila anak-anak muda kita bersedawa, akan disebut apa? Excuse me. Excuse me. Dari segi adab sebagai orang manusia, itu satu hal yang baik. Tapi dari segi kita ini sebagai adab seorang hamba Allah Subhanahu Wa Taala, maka tak salahnya untuk kita mengucapkan ucapan excuse me, tapi diawali dulu dengan ucapan Alhamdulillah, barulah excuse me. Inilah sifat hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang benar-benar faham, yang benar-benar tahu tuntutan-tuntutan agama dan mensyukuri di atas segala limpah kurnia Allah Ta'ala pada dirinya. Semoga kita menjadi hamba-hamba Allah Ta'ala yang senantiasa bersyukur pada Allah Subhanahu Ta'ala dan diberikan jalan untuk dilipat kali gandakan nikmat-nikmat Allah Ta'ala dalam kehidupan kita hingga akhir hidup kita di dunia ini dan berjaya mendapat nikmat Allah yang sebesar-besarnya, itulah syurga Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.